hujan sekejap-sekejap. Takut kerana tema tu orang takut nak datang. Nak hujan sekejap-sekejap. Tak apalah. InsyaAllah tak hujan. Dan saya diminta membaca sajaklah tentang hujan. Saya pun carilah. Sebenarnya hujan ni saya pun suka hujan. Daripada banyaklah juga sajak-sajak saya tentang hujan. Tapi yang dulu-dulu tu saya segan lah nak baca kan. Bila kita dah tua, dah dewasa dan tua ni, kita tengok sajak-sajak kita masa zaman muda-muda dulu macam sekianlah nak cakap. Poyo. Itu orang kata, mana dia kertas saya ni? Tengok tu. Saya selalu memulakan sesuatu dengan bersyair. Jadi saya tak ada syair pula tentang hujan. Jadi biarlah saya membaca beberapa pantun ya, yang boleh disyairkan. Limau purut lebat di pangkal, sayang selasih gugur bunganya. Hujan ribut dapat ku tangkal, hati yang kasih apa ubatnya. Tinggilah rumput di permatang, disabit orang inderagiri. Kusangka panas hingga ke petang, rupanya hujan di tengah hari. Apa lagi ya? Tak ingat hujan. Air yang dalam bertambah dalam, hujan di hulu belumlah teduh. Hati yang dendam bertambah dendam, sakit yang dulu belumlah sembuh. Sakit apa tu saya tanya lah. Satu lagi saja. Pergi ke hutan menebang nibung, pisaunya tumpul tidak diasah. Petir berdentum, kilat bersabung, hujan tak jadi, bajuku basah. Cukup lah tu. Dan sekarang ada sebuah sajak. Saya akan baca dua sajak. Yang pertama ialah hujan di pergunungan. Perlahan-lahan, ini dah lama ya terbit di Pujangga Tidak Bernama. Tahun berapa? 1994. Perlahan-lahan awan merendahkan dirinya, mengalirkan warna air pada suram rimba. Perlahan-lahan rimba pun mengundurkan dirinya, meninggalkan warna murung pada bukit bukau. 1000 rama-rama pun tersentak, lalu mematikan rentak. Suara unggas pun terjerat dalam dingin yang berat. Kicau 1000 burung pun terkurung ke dasar gaung. Rimba yang hilang tiba-tiba berhimpun pada dada seorang tua. Kenangan merimbun dan sesal menebal bersama usia. Dalam hujan yang tidak tertahan-tahan, ia menjeritkan kepedihan pada segala rama-rama. Remaja adalah rimbun segar yang sering menyembunyikan duri berbisa. Itu khas untuk anak-anak dari usia. Ya, ini untuk kita semua. Hujan di Kuala Lumpur. Di Kuala Lumpur, air amat diperlukan. Tetapi hujan tidak dikehendaki. Hujan pagi memerangkap kami di jalanan. Pekerja-pekerja yang basah akan melembabkan penghasilan. Hujan tengah hari tidak akan kelihatan,
di sebalik dinding tebal tanggungjawab. Kami tidak ada waktu untuk menghargaimu. Hujan petang menjauhkan kami dari rumah. Kemesraan yang amat mahal sudah semakin tergadai. Hujan lebat membawa banjir kilat. Sungai Kelang yang menerima sisa kota dalam sabar dan diam kali ini membalas dendam. Sambil batuk saya hujan. Selamanya di Kuala Lumpur, air amat diperlukan, tetapi hujan tidak pernah dikehendaki. Terima kasih.